Salam sejahtera semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan kongsikan kepada Anda info yang penting yang ada di Malaysia berkenaan dengan package-package bantuan dan info-info yang penting di Malaysia. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita baik hari ini daripada kerajaan menerusi MKN, SMS daripada MKN, rakyat Malaysia boleh memohon bantuan bakul prihatin negara dengan menghubungi bilik gerakan JKM daerah ataupun talian kasih 15999 atau WhatsApp ke 019-261-5999. Kerajaan terus bantu rakyat yang terkesan akibat COVID-19 menerusi bakul prihatin negara. Inisiatif terbaru bersama sektor korporat. Berikut merupakan info penting berkenaan dengan bantuan terbaru yang diumumkan kerajaan melalui SMS ringkas daripada MKN. Rakyat Malaysia boleh memohon bantuan bakul prihatin negara dengan menghubungi bilik gerakan JKM daerah talian kasih 15999 atau WhatsApp ke 019-261-5999. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.